Ja. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sebelas. Dua belas. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Enam belas. Tujuh belas. 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 3 menit 08 09 30 31 32 33 34 35 36 4 menit 37 38 39 40 41 42 43 45 46
47. Hop.